ini udah aku bilang masih ada di sini. Eh, lari gimana semua? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Trio Najwa channel. Jangan lupa subscribe, like and share. So, untuk video kali ni, Nabila nak buat video sangat special. Mungkin ada orang tertunggu-tunggulah video ni kan. Hari ni Nabila nak masak dengan adik-beradik Nabila. Disilakan masuk. Okay, perkenalkan diri. Hai semua, assalamualaikum. Oh, saya Trio Najiha. Saya Trio Nadira. Oh, saya kena juga ke? Saya Trio Nabila. So, hari ni korang tahu tak nak masak apa ni? Nak masak apa? Spaghetti. Tahu? Spaghetti? Spaghetti anda yakin? Yakin? Nampak ni spaghetti ada ni. Tak tahu. So kita nak masak fettuccine goreng Trio Najwa. Kita tak goreng Trio Najwa, tapi nama fettuccine ni fettuccine goreng. So tanpa membuang masa, kita perkenalkan bahan-bahan yang kita perlukan. So guys, inilah bahan-bahan yang kita perlukan. Kita perlukan bunga kobis, lobak merah, apa nama ni? Daun limau purut. Ah, ni apa? Ni kacang peas. Oh, cool. Ingat dia tahu ke? Okay, dia tahu. Okay, ni? Nak kena kakak ni. Ni apa? Oh, ni. Ni capsicum. Okay. Pas. Okay. Ni pula apa dia, Dira? Bawang putih dan bawang merah. Oh, laju. Kalah. Ni? Minyak masak. Okay. So yang ni kita perlukan gula, garam dan serbuk perasa. Lala yang telah direbus. Dan juga... Haa, ni apa? Alah, senang. Daun ketumbar. Oh, itu. Laci. So, inilah buat... tertinggal. Fettuccine kita yang telah direbus. So, first step yang kita kena buat adalah... Semestinya hidupkan api. Bismillahirrahmanirrahim. Okey chef, lepas sana sikit. Okey, lepas hidupkan api, kita masukkan minyak. Bagus. Pro lah Nira. Boleh ganti. Kita tunggu minyak panas. Okay. So minyak pun dah panas. Okay, boleh kita pergi sikit lah ya. Come here. I'm going to protect you. Okay, so kita masukkan bawang merah dan bawang putih. Boleh. Saya assistant hari ni. So assistant kena ikut kat bos. Saya lagi tahu. Bos. Bau tak dia? Bau wangi. Perfection. Baru bawang dia. Daun limau purut juga tau. Dia tengah nak buang yang dia tengah tu.
Sebab orang kata yang tengah ni pahit. Kalau salah betulkanlah ya. Kita masukkan ni punya daun je. Saya kan budak baru belajar. Kalau salah, bawang kan? Bawang kan? Bawang kan? Bawang kan? Bawang kan? Semua video, semua masakan adalah sangat mudah. Macam, alah budak tadi kau boleh masak. Tak boleh lah, tak boleh lah. So, lepas kita masukkan ni, daun tu kita masukkan semua yang ada kat sini. Gula, sebut sedap dan juga garam. Masukkan semua sebab ni Nabila dah suka lah. So kita tunggu sampai kita tunggu sampai 5 minit. Nah, bilang aja. Allah, betul tak? Oh, ganas kan. Baru profesional sampai kuali. Terbakar tu juga. Ada pula kan. Okay guys, dah 5 minit. Dah tunggu sini berasap, dah berhuap dalam tudung ni. So, so kita masukkan linguine pula dah asam lagi. Fettuccine kita. Okay, kita masukkan. Ni Nabila buat satu paket je kawan-kawan sekalian. Ya Allah, melekat pula time-time ni. Ya. Sebab dah lama yang ada dekat dalam ni. Allah. Oh. Yang ni dah buka dalam. Korang tengok kat dalam. Tak pandai guys. Allah. Adikku. Saya ni tak master. Hati-hati. Yang penting dia dah tak cedera. Okay, saya pula. Guys. Okay guys. Guys. Okay guys, kita masukkan lala yang telah direbus. Saya masuk akhir-akhir sebab dia dah direbus. Oh, ini cakap satu benda guys. Guys, saya nak pergi minum air. Saya panas. Tudung, panas. Oh, sempat. Bye. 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 So, kita teruslah juga masukkan daun. Apa nama ni? Daun ketumbar. Ya. Yeah. Tak api ya? Kekal dah masuk. Dah cukup. Okay. Dah. Jangan risau. Saya tak boleh. So inilah hasilnya. Mari. Inilah hasil. Alhamdulillah. Adik rasa. Nadira pulang sedua garam. Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap. Ta-da-ta-ta-tang. Okay, sekarang saya nak rasa masakan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikalana fima razaqtana. Amin. Tak sabar nak kan? Korang rasa macam tom yum ayam. Sangat sedap banget. Sedap banget.